saya akan kongsikan, saya akan bacakan satu tajuk daripada kitab Tamihul Ghafilin. Ni tuan-tuan, mungkin kitab ni telah pun dibacakan di masjid tuan-tuan, tapi tak apalah, untuk kita memperingati diri kita. Tajuk kitab pun Tamihul Ghafilin. Maksudnya apa? Ingatan bagi yang lupa kan. Jadi maka tak ada salahnya untuk kita baca lagi dan lagi kitab ini untuk kita memperingati diri kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah untuk memberkati lagi majlis kita pada malam ini, marilah sama-sama kita mulakan dengan bacaan doa insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, terangkan hatiku, mudahkan urusanku, perbetulkan simpulan kita, perbetulkan simpulan lidahku, fasihkan tuturku. Amin ya rabbal alamin. Yang dimuliakan Tuan Nazir, Tuan Kuasa Masjid, Tuan-Tuan Imam, Tuan-Tuan Bilal, Tuan-Tuan Syiak, para alim-alim ulama, para asatidzah, para ilman-ilman, ibu-ibu, ayah-ayah, muslimin, muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa khabar semua? Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia dan inayahnya dapat lagi kita menunaikan kewajipan solat fardu maghrib secara berjemaah. Alhamdulillah, kita syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia inayahnya dapat lagi kita bersama-sama pada malam ini untuk kita meneruskan sesi perkongsian ilmu kita pada malam ini insya-Allah. Jadi selaku ustaz on call anda pada malam ini saya menggantikan Ustaz Dr. Syed Syarizan beliau tak dapat hadir. Saya menggantikan beliau lah untuk kita mengisi slot kekosongan kita pada malam ini insya-Allah. Di tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi diam tak diam hari ini kita dah masuk pada tanggal maghrib tadi azan, kita dah masuk pada tanggal 4 Zulkaidah Ni bulan Zulkaidah ni bulan orang kata bulan ramai mungkin ada di kalangan ahli keluarga kita jiran-jiran kita, saudara-saudara kita yang dapat menaikkan haji jadi ni bulan Zulkaidah ni Jadi penerbangan pertama pun penerbangan jemaah pertama Haji Malaysia ini telah berlaku ataupun telah mereka telah pergi ke Mekah pada tanggal 21 hari Ahad masuk satu kan. Jadi bulan ni bulan ramai orang pergi haji dah habis dah. Dah habis dah Syawal kita Tapi jamuan raya tetap ada orang kata raya alang-alang 2 bulan puasa sebulan tak apa. Raya alang-alang tu kita dapat haji, raya haji itu orang kita punya raya tak apalah, tak ada masalah Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi untuk perkongsian kita pada malam ini, jadi saya akan kongsikan, saya akan bacakan satu tajuk daripada kitab Tamihul Ghafilin. Ni tuan-tuan, mungkin kitab ni telah pun dibacakan di masjid tuan-tuan, tapi tak apalah, untuk kita memperingati diri kita. Tajuk kitab pun Tamihul Ghafilin. Maksudnya apa? Ingatan bagi yang lupa Jadi maka tak ada salahnya untuk kita baca lagi dan lagi kitab ini untuk kita memperingati diri kita, terutama diri saya yang bercakap ini, dan jika ada manfaatnya untuk kebaikan kita bersama itulah maksud agama Maksud agama itu ialah apa dia? Wazakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berilah peringatan. Berilah peringatan kerana peringatan itu kenapa? Dengan memberi peringatan itu akan beri manfaat kepada orang-orang beriman. Jadi kita selaku orang beriman ini, kita memang tak lari daripada untuk kita memberi nasihat tegur menegur itu suasana ataupun perkara yang biasa.
Selagi mana kita ini menjadi orang beriman. Jadi bila mana kita tak nak mendengar nasihat ini, bila mana bila kita tiada lagi kan. Bila Allah dah ambil nyawa kita, itulah. Tak apalah orang tak nasihat kita pun tak apa kan. Masa tu kita dah tak ada apa-apa kan. Jadi sewaktu mana kan masih lagi Allah beri nikmat kehidupan, masih lagi Allah bagi nikmat kan, dengan nyawa yang ada ini, maka kan kita teruskanlah untuk kita memberi nasihat untuk manfaat kita bersama, insya-Allah. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi pada perkongsian kita pada malam ini tentang bagaimana keadaan kita pada setiap hari kan, ataupun istilah kan, bagaimana keadaan kita pada setiap hari. Bagaimana kita kena sediakan diri kita. Bagaimana kita buat persiapan diri kita kan, setiap hari. Adakah kita ini kan berupa itu je kata kan, sekadar itu saja tak kan. Bahkan bagaimana kita nak jadi orang yang lebih baik kan. Orang beriman ini adalah orang yang lebih baik daripada semalam. Mana kita kena persiapkan diri kita untuk menjadi lebih baik daripada kan hari-hari yang telah kita lalui kan. Baik. Menurut pengarang kitab ini kan, menurut pengarang kitab Tamhidul Ghafilin ini, pengarang kitab yang bernama Abu Lais As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya daripada Mujahid berkata, Abdullah bin Umar memberi nasihat kepadaku. Jadi tuan-tuan, dalam situasi ini pun kita telah tengok bagaimana pengarang kitab ini pun telah menerima nasihat daripada seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Umar. Jadi bagaimana kan mulianya sifat-sifat orang-orang terdahulu, ulama-ulama terdahulu. Mereka ini bila mana diberi nasihat, mereka ini sedia menerima kan. Mereka sedia untuk menerima nasihat. Itulah bagaimana keterbukaannya kan. Ulama-ulama terdahulu dengan sifat rendah diri kan. Walaupun mereka ni ilmu yang banyak kan, tapi beliau masih lagi kan sedia untuk dinasihati kan. Begitu jugalah dengan sifat tawaduk, rendah diri ni lah, bagaimana yang kita nak cuba amalkan kan. Kita nak belajar, kita amalkan dalam kehidupan seharian kita. Jadi apakah nasihat yang telah diberikan oleh sahabat ini kepada pengarang kitab ini kan. Jadi nasihat ini berbunyi sedemikian kan. Nasihat ini berbunyi sedemikian kan. Ya mujahidu kan, iza asbahta fala tuhdasa nafsaka fil matha kan. Wahai mujahid kan, bila mana iza asbahta, bila mana kamu berada di waktu pagi, fala tuhaddas nafsaka fil masa, maka janganlah kamu berasa akan sampai petang. Wa iza amsayta, dan bila mana kamu di waktu petang, fala tuhdasa anfasaka bis sabah, bila mana kamu di waktu petang, dan jangan kamu pula berasa kamu akan sampai pagi wa huz min hayatika, dan pergunakanlah kehidupan kamu qabla mautika, sebelum mati kamu. Wa min sihhatika qabla saqamika, dan sihat kamu sebelum sakit kamu. Kenapa? Fa innaka, kerana sesungguhnya fa innaka la tadri, kenapa kamu tidak akan mengetahui apakah nasibmu, la tadri ghadan, kamu tidak akan mengetahui bagaimana nasibmu di hari kemudian. Jadi tuan, bagaimana untuk dalam hadis ini berbunyi, bila mana kita di waktu pagi, jangan kamu berasa sampai waktu petang. Maknanya bukan tak boleh merasai petang, tapi bagaimana kita nak merasai kehidupan kita ini kan. Mana sesaat yang akan datang pun kita belum tahu bagaimana nasib kita kan. Bagaimana nasib kita kan. Begitu juga disebut wa iza amsayta, dan bila kamu berada di waktu petang, jangan kamu sangka kan kamu akan sampai waktu pagi kan. Mana ingatan kepada kita kan, supaya kita kan nak pergunakan setiap saat yang berlalu. Sebab bila tu diingatkan pada kita, ingat 5 perkara sebelum 5 perkara kan. Apa dia tuan-tuan, antara 5 perkara yang sering diingatkan pada kita kan, antaranya waktu lapang sebelum sempit
Bila masa tuan-tuan, waktu lapang ni masih bila tuan? Waktu lapang ni bila mana kita ini kan, waktu muda-muda kita dulu kan. Ataupun orang dah jadi YB kan. Yang kata yang dah yang bersara kan. Lapang waktunya kan. Bagaimana kita gunakan waktu lapang itu kan, sebelum waktu sempit kan. Mana gunakan waktu lapang ini dengan kita penuhi waktu lapang ini dengan kemaksiatan. Bahkan kita penuhi waktu lapang kita dengan apa? Dengan kita banyak mengingati Allah SWT. Jangan kita gunakan dengan untuk pergunakan dengan perkara-perkara kebaikan. Itu yang pertama kan, gunakan waktu lapang sebelum sempit kan. Kemudian apa lagi tuan? Waktu muda sebelum tua kan. Waktu muda sebelum tua kan. Bagaimana kan waktu muda ini, kata zaman yang kita energetik kan. Mana orang kata zaman kita yang kan, tuan-tuan mungkin kan, kita mengimbau kembali kan waktu muda kita kan, bagaimana keadaan muda kita tu kan. Waktu muda kita memang kata kan, kalau kan setakat kan, tak tidur malam tu biasa kan. Orang kata kan, kalau setakat kata apa berjaga malam tak ada apa kan, buat apa-apa pun masih energetik kan. Tu dah perbezaan kan, bila mana kita waktu muda kita kan. Bila mana kita dah masuk berumur sikit kan. Terutama kalau 4 series kan. Macam saya dah masuk 4 series ni dah terasa kan. Dah terasa dia punya kan, buat kerja sikit pun dah penat. Mana kita dah nampak kan. Mana dah nampak tanda-tanda penuaan kan. Ni tanda-tanda penuaan ini nak ingatkan apa? Supaya ni kita lebih sedar kan. Mana kita kan, supaya kita lebih kan, lebih kata lebih cakna kan, lebih sedar, lebih kata memanfaatkan masa kan. Bila mana kita ada kesedaran itu, maka kita nak pasti kita nak buat suatu perkara itu perkara yang bermanfaat kan, perkara yang bermanfaat kan. Ataupun orang kata kan, kalau bila mana seumur 40 ni orang kata kan, orang nak kata apa pun tak, kita dah tak jadi hal bagi kita kan. Yang penting kita tahu apa yang kita lakukan itu selagi mana perkara itu perkara yang bermanfaat, perkara yang taat pada perintah Allah, kita terus lakukan kan. Itu yang kedua kan, pergunakan masa muda sebelum tu kan. Ketiga apa kan, waktu apa kan, waktu kan waktu sihat sebelum sakit. Ini pun nikmat kan. Nikmat sihat ni pun kan, tuan-tuan, nikmat sihat ini akan dapat dirasai nikmatnya bila mana kita tengok sakit, ataupun bila mana kita rasa sakit sendiri kan. Bila mana kita rasa sakit, mana kita akan merindui waktu-waktu sihat kan. Betapa nilainya waktu sihat kan. Kesihatan yang Allah berikan ini yang perlu kita jaga kan. Inilah sihat ini juga satu nikmat yang Allah berikan kan. Jadi bagaimana untuk mendapat terus kita menikmati nikmat sihat, mana kita kena lah kan, kita jaga kan, kita jaga kesihatan kita kan, jaga pemakanan kita kan. Jadi itu antara kan cara-cara kan bagaimana untuk kita merasai nikmat sihat kan. Ni kalau kita dah sakit ni tuan kan, kita duduk sakit, banyak duit macam mana pun kan, makanan depan mata banyak mana pun kan, kita nampak ubat kita je sedap kan. Itulah kenikmatan sihat bila mana kita sedang dilanda dengan sakit kan. Kemudian apa? Lapang sebelum sempit, muda sebelum tua kan, kaya sebelum miskin. Apa lagi? Satu lagi apa dia? Waktu hidup sebelum mati kan. Hidup sebelum mati kan. Itu pun ingatan yang paling ketara bagi kita. Jadi conclusion daripada apa yang hadis ini menceritakan, bagaimana pentingnya untuk kita pergunakan manfaatkan waktu hidup kita. Kenapa hidup ini hanya sekali kan? Hidup ini pasti hanya sekali kan. Tak ada lagi hidup 2 kali atas dunia. Mana kehidupan kita lepas dunia ini kehidupan akhirat. Itu kehidupan yang kekal. Jadi kehidupan dunia ni semua masa sekali kan. Jadi kita gunakanlah kan kehidupan yang sekali yang Allah berikan ini untuk kita pastikan hidup kita ini penuh dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan. Bila mana Allah tarik nikmat kehidupan, mana-mana tuan-tuan macam kan berbalik tentang tentang hidup ni. Ni kita hari-hari kita melalui mati yang kecil. Mana tidur kita kan. Tuan, tidur kita ni lah mati kecil, mati sementara kan. Jadi mati sementara kan. Jadi sebab tu kata kalau nak tidur ni jangan kita main tidur je kan.
Sebab tu dia ada adab-adab tidur ni kan. Supaya kita bila mana kalau kita Allah tidurkan terus pun kita dah sedia untuk bertemu dengan Allah SWT kan. Jadi inilah antara nikmat-nikmat yang perlu kita syukuri, hargai kan. Hayati. Itu yang penting kan, kita hayati nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada ini untuk kita menjalani kehidupan kan. Untuk jadi kita menjalani kehidupan di dunia ini kan. Itu yang pertama tentang hadis yang disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Umar. Kemudian kita masuk pada perenggan yang kedua. Dan bagaimana keadaan kita pada waktu kan, dan bagaimana keadaan kita pada setiap hari ini, kita perlu ada 3 keadaan kan? Perlu ada 3 keadaan. Yang pertama, bagaimana keadaan pertama ni tuan-tuan? Yang pertama ialah pastinya kita perlu menunaikan kewajipan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Itu perkara yang paling penting untuk kita ambil berat. Titik beratkan tentang apa? Tentang kewajipan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Benar tuan-tuan kan? Tentang kewajipan ini, kenapa kita kena tunaikan kewajipan terhadap Allah SWT kan? Kenapa? Inilah tugas kita kan? Tugas kita sebagai hamba kepada Allah SWT. Ini yang perkara yang perlu kita kan? Perlu kita cakna kan? Perlu kita amati sungguh-sungguh bahawa kita inilah sebagai hamba kepada Allah SWT kan? Bila mana hamba, apa tugasan hamba kan, maka kena taat pada perintah Tuhannya kan. Jadi apa perintah Tuhan yang perlu kita laksanakan sungguh-sungguh, untuk kita amal berat sungguh-sungguh. Ini berbalik kepada kan, rukun Islam kita kan. Rukun Islam kita yang 5 itu yang kita kena ambil berat sungguh-sungguh kan. Dalam masa yang sama, bukan sekadar untuk diri kita, bagaimana kita nak ingatkan pada kan, isteri kita, anak-anak kita, keluarga kita, untuk sama-sama mengambil berat tentang pentingnya untuk kita kan, menjaga rukun Islam kan. Rukun Islam ni kita kena jaga sungguh-sungguh kan. Jadi berbalik pada rukun Islam ni Jadi secara semintas lalu kan, sebut tentang rukun Islam ini. Yang pertama kan, yang pertama tentang rukun Islam ini, yang pertama ialah mengucap 2 kalimah syahadah. Jadi tuan, 2 kalimah syahadah ni bukan sekadar kalimah untuk dilafazkan kan? Bukan sekadar kalimah untuk kita ucapkan, tapi bagaimana dengan kalimah ini ada tanggungjawab yang perlu kita laksanakan. Ataupun erti katanya ada cerita, ada kerja dia kan? Ada kerja untuk kita sampaikan kalimah la ilaha illallah ini kan? Sebagaimana sebagaimana yang Allah sebutkan dalam Al-Quran dalam surah Ali Imran ayat 200 kan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar kan. Kamu semua adalah sebaik-baik umat kan. Kamu semua adalah sebaik-baik umat. Siapa umat terbaik ini? Umat Nabi SAW. Ini tuan-tuan, inilah kita. Saya dan tuan-tuan semua adalah umat yang terbaik. Ini umat Nabi SAW. Kenapa umat kita ini umat yang terbaik? Yang disebutkan dalam Al-Quran, ukhrijat linnas kan? Dihantar kepada manusia, dia keluarkan kepada manusia kan? Ukhrijat. Untuk apa? Untuk ta'muruna bil ma'ruf, untuk sama-sama mengajak manusia ke arah kebaikan dan mencegah kemungkaran. Inilah tanggungjawab kita tuan. Tanggungjawab kita untuk sama-sama ada sifat ambil berat untuk sampaikan perkara kebaikan. Jadi tugasan ataupun tanggungjawab untuk sampaikan perkara kebaikan ini bukan saja kan tanggungjawab kan para ustaz, gengnya asatizah kan. Bukan tanggungjawab kan jawatan kuasa masjid, jawatan surau, orang pejabat agama, tidak. Tanggungjawab untuk sampaikan perkara agama adalah tanggungjawab kita semua selaku umat Nabi sallallahu alaihi wasallam kan. Jadi selaku umat Nabi SAW, inilah tanggungjawab kita untuk sampaikan perkara kebenaran. Seperti mana yang diajarkan bagi Nabi SAW untuk kita sampaikan perkara kebaikan ini dengan cara macam mana? Dengan cara balighuni ani walau ayah kan? Sampaikanlah dariku walaupun satu ayat kan? Sampaikanlah dariku walaupun satu ayat. Ini tuan. Betul Allah sebut lagi dalam Al-Quran, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah kan? Dan siapakah di antara kamu yang baik perkataannya kan? Dan siapakah di antara kamu yang baik perkataan ialah mengajak manusia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini tuan-tuan, inilah perkataan yang terbaik untuk kita ajak lagi dan lagi manusia ke arah kebaikan kan? Untuk kan
Contoh apa tuan-tuan? Perkataan yang mudah untuk kita ajak manusia kepada kebaikan kan. Contohlah tuan-tuan yang mudah kan untuk kita sebut kan, dengan perkataan jom kan. Jom solat kan. Jom ke masjid kan. Jom ke surau kan. Jom ke kuliah ilmu kan. Jom ke tazkirah kan. Tuan-tuan, hanya dengan satu perkataan saja dah memadai untuk kan kita laksanakan tanggungjawab kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, bila mana semua umat ini ada fikir sama macam ni kan, ada fikir macam ni, ada rasa bertanggungjawab untuk sama-sama mengajak manusia ke kebaikan, maka kan, inilah keindahan Islam kan. Keindahan Islam ini apabila kan umat ini saling menasihat antara satu sama lain. Itu yang pertama kan, menunaikan kewajipan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala kan. Yang kedua ialah tentang solat kan. Tentang solat. Tentang solat, semua orang tahu tentang solat. Bila mana kita tanya, semua orang tahu tentang solat. Tapi bagaimana kita nak rasa solat itu adalah satu tanggungjawab yang penting bagi kita, untuk kita sama-sama ambil berat. Bagaimana kita kan, bagaimana dalam kerja dunia kita pun kita amat buat kerja sungguh-sungguh, begitu juga dengan solat kita kan. Begitu dengan solat kita. Bagaimana hari ini anak-anak kita kan, kita kan hantar ke sekolah kan untuk mereka belajar kan. Belajar untuk apa? Untuk jadi pandai kan. Bagaimana kalau kita seorang pekerja kan, kita laksanakan kerja dengan sungguh-sungguh. Anak kata kalau kita seorang peniaga kan, pun kita kan menjalankan perniagaan kita dengan sungguh-sungguh untuk dapatkan hasil kan, hasil kejayaan di dunia. Jadi kehidupan kita bukan sahaja di dunia, teman. Ini bertepatan dengan apa doa yang kita sebut dalam doa kita kan. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wahai Tuhan kami, kurniakanlah kami kebaikan di dunia, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, dan kebaikan juga di akhirat. Mana kehidupan kita bukan sahaja di dunia, bahkan kita nak kehidupan yang baik juga di akhirat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila mana kita nakkan kehidupan yang baik di akhirat, maka dia berbalik kepada kan, bagaimana kita menjaga amal kita. Ini tentang solat tadi kan, tentang solat kan. Bagaimana dengan solat ini Allah janjikan kejayaan bagi mereka yang menjaga solat kan. Ini jelas terbukti kan. Jelas Allah telah sebutkan dalam Al-Quran, dalam surah Al-Mu'minun ayat pertama dan kedua kan. Bagaimana Allah janjikan kejayaan bagi orang beriman ini, Allah telah sebutkan dalam Al-Quran dalam ayat pertama dan kedua kan. Pada ayat pertama Allah sebut apa tuan-tuan? Allah firmankan apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qad aflahal mu'minun. Kan? Maka berjayalah orang-orang beriman. Dan Allah janjikan kejayaan. Allah akan janjikan kejayaan bagi orang beriman. Bagaimana orang iman yang berjaya? Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Orang beriman yang akan berjaya bila mana mereka ataupun solat mereka ini khusyuk pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kan solat, apa yang kita nakkan, kita nak kualiti solat. Kan? Bukan sekadar kan perbuatan solat yang kita lakukan, tapi bagaimana dengan perbuatan solat itu untuk kita menghasilkan yang solat yang khusyuk pada Allah Subhanahu Wa Taala kan. Tuan-tuan, bagaimana kan kalau kita baca kitab Hayatus Sahabat kan, kita para sahabat kan, bagaimana kan sahabat-sahabat ini mereka yakin dengan solat mereka tuan. Mereka yakin dengan solat mereka kan. Bagaimana dengan solat 2 rakaat mereka kan, Allah bantu selesaikan masalah mereka kan. Allah permudahkan segala urusan mereka kan. Jadi kita hari ini ada masalah baru nak solat. Kan? Itu kan, itu masyarakat apa kita itulah fenomena kita sekarang kan. Tak semua tapi itulah ehwal yang berlaku kan. Bila mana ada soalan masalah begitu solat kan. Sebenarnya solat ni kan, dalam buat iman, dalam keadaan apa pun kita kena laksanakan solat. Barulah kita dapat mendekatkan diri pada Allah Subhanahu Wa Taala kan. Bagaimana solat itu dekat dengan kita. Barulah nusrah Allah, pertolongan Allah itu akan mudah bila mana kita menjaga solat. Kan. Dan antara cara-cara ataupun kriteria, ciri-ciri untuk mendapatkan solat yang khusyuk kan. Antaranya tuan-tuan, dengan cara macam mana? Dengan kaedahnya Allah sebut innas solat kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Dan sebenarnya solat ini telah diwajibkan ke atas kamu atas waktunya. Bagaimana kita menjaga waktu solat kan? Bagaimana kita ada kesedaran untuk menjaga waktu solat kan?
Tuan-tuan, hari ni saya dan tuan-tuan, kita hadirkan diri kita kan, setiap waktu untuk ke masjid, untuk kita sama-sama kan, untuk kita belajar-belajar untuk solat di awal waktu kan. Nanti kita kan, ikutkan sedap, baik solat kat rumah tu kan. Solat kat rumah, azan dengan azan maghrib je, baik solat terus kan. Kalau kat masjid kena tunggu lagi 10 minit kan. Kalau pula imam baca panjang-panjang pula kena tunggu kan, lama kan. Tapi bagaimana kita nakkan, bagaimana dengan solat jemaah ini? Allah janjikan di samping pahala yang banyak, bagaimana kita nakkan keberkatan ataupun orang kata kekusyukan dalam solat itu bila mana kita dapat berjemaah bersama kan. Betul-betul hari ini kita tengok kan, bagaimana kalau solat Jumaat kan, ramai masjid, ramai jemaah kita kan. Kita tengok seronok, kita tengok kan, solat raya Aidilfitri pun ramai, Aidil Adha pun ramai kan. Jadi kita nakkan macam tu kan. Bagaimana kekuatan umat Islam ini bila mana mereka dapat bersatu dalam solat. Itu je cara dia. Itu je cara dia kan. Bagaimana kan nak satukan hati umat Islam ni hanya dengan solat. Kan? Hari ni macam-macam orang buat kan. Orang anjurkan konsep-konsep ni nak ajak ramaikan orang kan. Ni orang kata kalau apa, ada cerita sedap kat program pun baru penuh program kan. Jadi itu tak, dia bila mana melibatkan cerita dunia maka tak nampak kejayaan. Bila mana kita dapat satukan umat, bila mana kita dapat satukan umat ini dalam solat, inilah kekuatan umat Islam yang sebenar kan. Jadi tuan-tuan, marilah sama-sama tuan kan, marilah sama-sama kita kan ada rasa kebertanggungjawaban untuk kita ajak lagi kan jiran-jiran kita kan, sahabat-sahabat kita kan, ahli-ahli keluarga kita untuk kita meramaikan solat-solat jemaah di masjid kan. Dulu masa PKP marah AJK masjid kan. Kenapa masa PKP AJK je budi semayang kat masjid kan. Dulu kan. Sekarang ni dah tak ada apa dah, tak ada apa-apa halangan dah. Ini kita bagaimana kita nak ramaikan ahli-ahli jemaah. Kita cari orang yang bising-bising dulu masa masjid, kita ajak dia ke masjid kan. Ini masjid mengalu-alukan lagi kedatangan jemaah untuk kita mengimarahkan rumah-rumah Allah Subhanahu Wa Taala kan. Kenapa tuan? Siapa yang mengimarahkan kan rumah-rumah Allah ini? Ialah mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan. Tapi itu yang kedua kan. Ini kita cerita tentang kewajipan. Ni cerita ini lebih kurang pada ulang kaji kan. Bagi kita ulang kaji, refresh balik kan. Ilmu-ilmu yang tuan-tuan dah dapat ni kita refresh balik kan. Dan itu yang kedua. Yang ketiga, menunaikan berpuasa di bulan Ramadan kan. Jadi alhamdulillah selesai kan. Bulan Ramadan pun dah selesai kan. Jadi apa hikmahnya puasa ni tuan? Hikmahnya puasa ini Nabi sebut, dengan berpuasa ini kamu akan jadi sihat. Sumu tasihu. Itulah apa yang Nabi sabda kan. Dengan berpuasa pasti kamu akan sihat. Kan? Ada orang tanya saya, ada orang tanya kan, Ustaz, saya puasa ni badan makin naik kan. Yalah betul puasanya sebulan, tapi makannya macam setahun. Macam mana nak kurus kan. Jadi bukan salah puasa kan, salah kita kan. Yang pasti bila mana kita puasa ikut cara baginda Nabi SAW, maka kita akan jadi sihat. Jadi bulan Ramadan dah berlalu kan, bulan Syawal pun dah berlalu dengan puasa 6-nya. Jadi dengan bulan Zulkaidah ni pun kita boleh teruskan dengan puasa-puasa sunatnya kan. Puasa Isnin Khamisnya ataupun puasa hari putih kan. Jadi kita dengan kekuatan Ramadan kan, puasa Ramadan itu mana kita teruskan momentum puasa itu untuk kita dapat laksanakan pada bulan-bulan lain kan. Supaya kita nak seperti mana yang Nabi sabdakan, dengan berpuasa kita akan menjadi sihat kan. Itu yang ketiga. Yang keempat, berzakat kan. Sebut tentang zakat ini kan, bukan sekadar zakat fitrah yang kita bayar pada bulan Ramadan. Jadi kalau bulan lain apa zakat yang kita boleh laksanakan? Dia tuan-tuan kena tengok kan, intai-intai. Zakat pendapatan kita kan pun kita kena zakatkan. Zakat harta zakat emas kan. Bagi kaum ibu kan, ada yang ada emas kan, emas perhiasan yang tak pakai kan, yang terselit bawah bantal, bawah tilam, bawah kain kan. Intai-intai kalau ada kan. Jadi kena ingat tuan-tuan, tamu muslimat ini, emas yang tak pakai, emas perhiasan tak pakai perlu dizakatkan kan. Yang pakai tak apa, dikecualikan daripada zakat. Yang emas yang tak pakai perlu dizakatkan. Cukup lah haul dia, cukup dia punya apa, dia punya perkiraan dia, kita kena keluarkan zakat. Ni kalau bagi kaum-kaum ayah, kaum-kaum lelaki ni, mungkin kita tak pakai perhiasan kan, kita tak pakai emas perhiasan.
Tapi mungkin kita ada emas jongkong kan, emas tongkol orang kata kan. Jadi kita kena tengok, perlu zakatkan juga tuan-tuan. Kenapa kan, harta ni, bagaimana kita nak menyucikan harta kita dengan berzakat kan. Dengan zakat kita dapat menyucikan, menyuburkan harta kita kan. Kenapa kita kena ingat tuan-tuan, pada bahagian harta kita ni ada hak orang lain kan. Pada bahagian harta kita ini ada hak orang lain. Dan yang pastinya kan, sifat harta ni ada dua tuan-tuan. Harta ni ada dua je sifatnya. Harta pun ada sifat tuan, ada kan. Harta ni sifatnya ada dua. Yang pertama, halalnya akan dihisap kan. Harta ini setiap yang halal akan dihisap. Dan pastinya setiap harta yang haram akan diazab. Kan. Jadi tuan, tak salah untuk kita jadi kan dermawan kan, hartawan. Yang penting bagaimana kita jadi kan, supaya kita kan dengan apa yang Allah berikan kita ni, kita dapat menginfakkan kepada ummah. Bagaimana kita tengok kan sahabat kan Nabi SAW kan, suatu mana bila mana Nabi berkahwin dengan Sayyidatina Khadijah kan. Khadijah ini isteri Nabi SAW kan, yang mana kan Khadijah ini seorang bangsawan yang banyak harta kan. Bila mana Khadijah berkahwin dengan Nabi kan, Khadijah menggunakan seluruh hartanya untuk membantu Nabi dalam perjuangan Nabi, perjuangan dakwah Nabi SAW kan. Itu juga Abu Bakar, Abdul Rahman bin Auf kan, sahabat-sahabat Nabi kan. Jadi tuan-tuan, tak salah untuk orang Islam jadi kaya. Tapi bagaimana dengan kekayaan yang kita ini mendekatkan diri kepada kita, pada Allah SWT, dalam sama kita membantu, ada keazaman, keinginan kita untuk kita membantu kan umat-umat Islam yang lain kan. Itu yang keempat. Dan yang kelima tuan-tuan, apa dia tuan-tuan kan, menunaikan haji ke Baitullah kan. Jadi tuan-tuan, bagi kan, mungkin di antara di kalangan jemaah sini yang kan, yang dah menunaikan haji, alhamdulillah kan. Yang mana belum kan, yang paling tidak kita simpan azam kan. Kita simpan azam dan kita daftar dah kan. Macam kita di Malaysia ini kita dah senang, kita dah ada satu kan badan yang menguruskan haji, dah tabung haji kan. Yang penting kita daftar kan. Daftar nama kita supaya nama kita ni tersenarai dalam calon-calon untuk pergi haji kan. Untuk makluman tuan-tuan, tahun ni lebih kurang jemaah kita ni lebih kurang 31,000 lebih kan, 31,000 lebih jemaah haji kita kan. Dan waiting list dan calon menunggu kan. Calon menunggu untuk dipanggil haji lebih kurang 10,000 orang. Mana permintaan ataupun kesedaran orang-orang kita ini untuk menaikkan haji ni sangat tinggi sangat kan. Jadi kita kan, dan mana-mana kita dah berazam, kita dah daftar nama kan, dah nama kita dengan tabung haji. Selain itu kita berdoa kepada Allah SWT supaya Allah pilih kita kan, untuk untuk dapat melaksanakan haji kan. Dan kalau boleh haji ni kita laksanakan waktu muda tuan-tuan. Saya daftar ni tuan, kalau ikutkan umur ni 84 tahun dah pencen. Sebagai Allah panjangkan umur lah. Jadi yang penting ada niat dan keazaman kita untuk menyempurnakan rukun Islam yang 5 ini kan. Jadi penting tuan-tuan untuk kita kan menunaikan kewajipan terhadap Allah SWT kan. Itu yang pertama. Yang kedua apa dia tuan? Dalam pengarang kitab ini mengatakan bagaimana untuk kita meninggalkan larangan Allah SWT kan. Di samping kita mentaati kan perintah Allah SWT, yang kedua untuk kita meninggalkan larangan Allah SWT kan. Waktu dunia inilah penjara bagi orang mukmin. Dunia sijnul muslimin. Dunia ini penjara bagi orang mukmin. Kenapa sebut penjara kan? Kenapa dunia ini penjara bagi orang mukmin? Kenapa? Kerana kita sebagai orang beriman, mana kita ada keterbatasan untuk kita melaksanakan kan apa yang Allah perintahkan. Bila mana itu perintah Allah, kita kena laksanakan. Bila mana perkara itu halal, benda itu halal, boleh kita makan. Bila mana perkara itu perkara yang ditegah, dilarang, kita kena tinggalkan. Bila mana perkara-perkara itu ataupun makanan, benda itu benda yang haram, maka kita kena tinggalkan. Jadi ada keterbatasan. Mana hidup kita ini berpadukan syariat. Hidup kita sebagai orang beriman ni berpadukan kepada syariat. Kenapa? Dengan hidup bersyariat ni bukan mengungkung kita. Bukan menyulitkan kehidupan kita. Bukan dengan kehidupan bersyariat ni, bahkan bagaimana dengan kehidupan bersyariat ni dapat membawa kita kepada jalan yang lurus kan. Sebagaimana dalam surah Al-Fatihah kita baca hari-hari kan, ihdinas siratal mustaqim kan. Ya Allah Tuhan kami, kau tunjukkanlah kami jalan yang lurus.
Jadi jalan lurus yang bagaimana tuan, tak lain tak bukan dalam membadukan syariat yang Allah telah perintahkan kepada kita kan. Tapi itu yang kedua kan, untuk kita berusaha azam untuk kita meninggalkan larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga apa dia tuan-tuan? Bagaimana kita untuk kita memperbaiki hubungan dengan saudara-saudara kita kan. Ataupun dalam bahasa Arab disebut innamal mu'minuna ikhwah. Sehingga orang mukmin ini lelaki dan perempuan adalah sebagai saudara seagama kan. Bagaimana Nabi kan, Nabi melarang keras bagi mereka yang memutuskan tali silaturahim kan. Bagaimana Nabi menganjurkan untuk kita saling berkasih sayang antara satu sama lain. Waktu tuan bila mana kita kan amati balik kan, kita susuri balik perjalanan hijrah Nabi SAW kan. Bagaimana hijrah Nabi SAW ini kan, daripada kota Mekah, kota Madinah. Bagaimana Nabi dapat mempersaudarakan umat Islam kan. Nabi dapat mempersaudarakan orang Ansar kan. Ini tuan, Nabi mempersaudarakan ataupun mengislamkan orang Ansar ini bukan sebab harta, bukan sebab kekayaan, bukan sebab pangkat, tapi bahkan Nabi mengislamkan saudara kan, ataupun kaum Ansar ini semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Ini tuan-tuan, inilah ukhuwah ataupun indahnya kan, kasih sayang, persaudaraan kan, brotherhood yang kita bina ini, supaya ukhuwah yang kita bina ini bukan saja berkekalan di dunia, bahkan ukhuwah yang kita bina ini kita nak teruskan sampai ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Betul dalam ada salah satu daripada 7 golongan yang akan mendapat naungan arsy Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dia tuan? Salah satu ialah tuan-tuan, ialah mereka kan, saudara muslim yang bertemu berpisah semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Mana niat ukhuwah mereka, persaudaraan mereka kan, adalah semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala kan. Inilah tuan-tuan, inilah bagaimana dalam kehidupan seharian kita, apa yang perlu kita laksanakan sungguh-sungguh ialah 3 perkara ini. Yang pertama, kita menunaikan kewajipan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, dapat kan, kita berazam untuk meninggalkan larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, untuk kita menjaga kan, tali silaturahim yang telah kita bina. Baik. Tuan-tuan muslimin, muslimat dan tuan sekalian, jadi kita sambung pada peringatan berikutnya. Peringatan berikutnya disebut bagaimana keadaan seorang itu kan, seseorang itu tidak boleh tidur sehingga mereka menyelesaikan 4 perkara ini kan. Jangan kamu tidur sehingga kamu menyelesaikan 4 perkara ini kan. Apakah 4 perkara ini? Yang pertama, ni tuan-tuan, sebab tu ada adab tidur ni, kita kena taat sungguh-sungguh kan. Kita kena belajar adab tidur ini kan. Yang pertama, jangan kamu tidur selama mana di atas muka bumi ini kamu ada musuh kan. Jangan kamu tidur selama mana di atas muka bumi ini kamu ada musuh kan. Mana jangan kita tidur selagi mana kita ada kan, ada musuh kan. Mana tuan-tuan, ni sebab tu penting tuan, sebelum kita tidur kan, kita azamlah, niatkan dalam diri kita sebelum kita tidur untuk kita memaafkan antara satu sama lain kan, supaya kita ni tiada musuh. Biar kita ramai kawan, jangan ada musuh kan. Bila mana kita ni ramai kawan, maka hidup kita akan jadi tenang kan. Hidup kita akan jadi ceria kan. Ni antara petua untuk menjadi sentiasa muda. Jangan kita hidup bermusuh kan. Kita biarlah ramai kawan kita kan. Yang pertama. Yang kedua, jangan kamu tidur sehingga kamu masih belum menyelesaikan kewajipan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala kan. Itu yang kedua kan. Yang ketiga, jangan kamu tidur selama mana, jangan kamu tidur selagi mana kamu masih berasa berdosa dan belum bertaubat daripada Allah Subhanahu Wa Taala kan. Tuan-tuan, jadi kita sebagai manusia kan, sebagai manusia ini memang kita tak lari daripada kesilapan. Tuan-tuan, kalau kita tengok pelajari bahasa Arab, perkataan manusia, nasyan itu pun maksudnya pelupa. Nasyan itu maksudnya pelupa kan. Jadi bila mana kita ini pelupa, apa yang kita kena buat? Kita kenalah sentiasa mohon taubat, keampunan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah sifat kita, sifat yang perlu kita didik dalam diri kita, untuk kita menjadi orang yang sentiasa mohon keampunan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kenapa? Yang pasti Allah ini At-Tawwab. Allah ini Maha penerima taubat.
Kita ni pendosa, kita dah banyak melakukan khilafan, maka kita kena sentiasa mohon ampunan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, bagaimana? Kan? Bagaimana tuan-tuan, Nabi SAW yang sifatnya maksum, kan? Nabi yang sifatnya maksum, yang terlepas daripada dosa, kan? Pun istighfarnya pun lebih kurang, kan? 70 kali sehari, kan? Nabi yang tak ada dosa pun istighfarnya 70 kali sehari, kan? Apatah lagi saya dan tuan-tuan. Kita ni sebagai manusia yang memang ada je melakukan kesilapan. Imam perkara, kan, kesilapan yang kita sedar, kesilapan yang kita kan tak nampak, kan, kita ada lakukan, maka tak dapat tidak, kita kena sentiasa mohon keampunan pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan melazimi lidah kita untuk kita berzikir pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Yang pasti tuan, bila mana kita banyak zikir pada Allah SWT, kan, bila mana kita banyak mohon keampunan pada Allah SWT, yang pasti Allah akan berikan, kan, tatma'innal qulub, Allah akan berikan ketenangan pada hati kita bila mana kita banyak berzikir pada Allah Subhanahu Wa Taala, kan. Tapi itu yang ketiga. Dan yang keempat, kan, yang keempat apa dia, tuan? Yang keempat, jangan kamu tidur sehingga kamu menulis wasiat. Jangan kamu tidur sehingga kamu menulis wasiat yang tepat. Ini tuan, tentang wasiat ni bukan tanda kita tak lama, tuan. Inilah ada antara sunnah yang diajar oleh baginda Nabi SAW untuk kita menulis wasiat. Supaya apa? Supaya kita memudahkan urusan ahli, kan, ahli keluarga kita, kan. Andai kata kita pergi dulu daripada dia, kan. Bukan itu saja, bukan untuk kita saja, bahkan kita, kan, perlu ingatkan pada isteri kita, kan, anak-anak kita yang dah besar, dah balik, kan, untuk kita sama-sama menulis wasiat. Dia bila mana tulis wasiat ni tentang hutang, kan, tentang hutang, kan, supaya, kan, kita cakna dengan hutang kita, kan, supaya orang tahu tentang hutang kita, kan. Andai kata kita andai kata kita pergi dulu, kan, mana orang tahu ni hutang ini sekian, kan. Supaya apa? Supaya kita, kan, supaya roh kita ini pergi dengan tenang, kan. Supaya kita, kan, mana kita, kan, di alam kubur sana tiada lagi kerisauan. Bila mana kita menulis wasiat. Ini antara salah satu sunnah Nabi yang perlu kita ambil berat. Jangan kata tulis wasiat ni dah tak lama nak pergi, kan. Persiapan, kan, buat persiapan untuk menghadapi kematian. Lepas tu Nabi ingatkan kita, kan, orang yang pandai, orang yang cerdik, orang yang bijaksana, orang yang sentiasa membuat persiapan untuk menghadapi kematian. Kan. Ni sebut pasal mati ni bukan kita nak takut-takutkan pasal mati, kan. Sebut pasal mati ni bagaimana kita, kan, saya dan tuan-tuan semua, kita nak buat persiapan untuk kita menghadapi kematian. Kenapa? Yang pasti kullu nafsin za'iqatul maut. Itu pasti. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Dan nyawa, kan, dan ajal kita ini tidak akan la yastaqirun wa la yastaqdimun. Tidak dia akan dilewatkan sesaat dan tidak akan diawalkan sesaat. Kenapa? Syarat nak mati tak semestinya tua, kan. Kadang kita tengok orang muda pun, kan, ada yang pergi dulu pada kita, kan. Contoh macam, kan, contoh macam apa, tuan-tuan? Air nyok, kan, air kelapa, kan. Air kelapa yang mana sedap? Kelapa muda yang sedap, kan. Dia jatuh dulu, kan. Jadi tak, syarat nak mati tak semesti tua, kan. Apa lagi, kan? Syarat nak mati tak semesti sakit. Kadang-kadang orang sihat pun boleh sakit, kan. Orang yang sihat, kan, pun boleh dipanggil oleh Allah SWT. Jadi persiapan untuk kematian ni penting untuk kita, kan? Untuk saya dan tuan-tuan semua, untuk kita buat persiapan untuk kita menghadapi kematian, kan. Jadi itulah antara 4 perkara, kan, yang diingatkan kepada kita. Jangan kita tidur selagi mana kita tak, kan, kita belum melaksanakan 4 perkara ini. Apa dia? Yang pertama jangan kamu tidur selagi mana kamu ada musuh. Yang kedua, jangan kamu tidur, kan, selagi mana kamu belum menyelesaikan kewajipan terhadap Allah SWT. Yang ketiga, jangan kamu tidur selagi kamu berdosa dan belum beristighfar. Dan yang keempat, jangan kamu tidur sehingga, kan, kamu belum menulis wasiat. Jadi insyaAllah kita akan sambung sikit lagi kesimpulannya selepas azan Isya, insyaAllah. Baik, tuan-tuan muslimin muslimat, anak-anak yang dimuliakan Allah SWT, insyaAllah kita akan sambung sikit lagi. Ini sebagai kesimpulan daripada apa yang kita bincangkan pada malam ini atau kita kongsikan pada malam ini. Jadi tuan, dan keadaan manusia ini, kan, jadi saya kesimpulan, kan, jadi keadaan manusia ini ada 3 macam, kan.
Tadi kita dah dengar kan apa kewajipan yang Allah perintah kan, perintah apa yang perlu kita buat, apa yang perlu kita tinggalkan. Mana kita kena, kita telah dengar kan apa yang kita kena buat kan. Jangan kita tidur sebelum kita lakukan 4 perkara ini. Dan bagaimana keadaan manusia ini, ada 3 perkara kan. Dan manusia ini ada 3 macam kan. Yang pertama kan, kita tengok kan, kita ni berada di mana kan. Yang pertama, ada sebahagian manusia ini yang sibuk mencari harta kan. Dia sibuk fikirkan pasal harta. Yang kedua, ada yang golongan yang kedua yang sibuk mencari dosa. Dan yang ketiga, ada yang ketiga ni, ada sebagian manusia yang sibuk ataupun sebagian manusia ni yang mencari jalan. Ada kita tengok apakah yang disebutkan pasal harta. Yang sebagai manusia yang sibuk mencari harta, maksudnya tuan, ada pun yang sibuk mencari harta, maka ia tidak akan makan lebih daripada rezekinya meskipun hartanya sangat banyak kan. Maknanya dalam kita mencari harta ini kan, mana kita contoh macam ni tuan kan. Dalam kalau kita duit banyak macam mana pun kan, kita makan pinggan makan nasi, sepinggan nasi tu kan, tak ada pula dengar orang makan satu kawah sehari kan. Nasi gulai kawah ada kan, tak nak bagi kat orang makan kan. Jadi harta banyak mana pun makan kita banyak tu je kan. Itu yang pertama kan, sebagai manusia yang sibuk mencari harta kan. Yang kedua, ada pun sebagian manusia yang sibuk mencari dosa. Kan, ini golongan yang patut kita jauhi kan. Yang perlu jangan kita dekat-dekatkan dengan golongan ini kan. Yang sibuk mencari dosa kan. Mana boleh tuan-tuan? Dia sibuk je nak cari dosa kan. Sibuk nak ajak nak mengata orang tu kan. Ajak kata dia ajak perkara-perkara yang melalaikan. Jadi orang macam ni kita kena jauhi kan. Dan yang ketiga, ada pun sebahagian manusia yang sibuk mencari jalan. Jalan apa tuan? Ada pun sebahagian yang sibuk mencari jalan. Ialah jalan untuk apa? Jalan untuk menuju keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ni kita kena ikut. Jalan untuk kita mendapat keridaan Allah Subhanahu Wa Taala kan. Kenapa penting untuk mendapat keridaan Allah Subhanahu Wa Taala? Kenapa inilah kan? Inilah yang kita nak kan. Bila mana Allah redha dengan kita, maka kan, tak dapat tidak kan, maka pastinya Allah akan berikan kita kan, ganjaran yang tidak ternilai nikmatnya ialah syurga Allah Subhanahu Wa Taala kan. Lebih tepatan dengan apa yang Allah sebut dalam Al-Quran dalam surah Al-Fajr ayat 29 hingga ayat 27 sampai 30 kan. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah kan. Wahai jiwa-jiwa yang tenang kan. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kepadaku dengan keadaan aku redha. Ini dah jalan yang kita nak kan. Kembalilah kepada aku dengan jalan keadaan aku redha dan engkau meredai kan, mardiyah. Fadkhuli fi ibadi kan, masuklah kamu ke dalamnya dalam keadaan yang kekal. Masuklah ke dalam mana? Wadkhuli jannati kan. Masuklah kamu ke dalam syurga aku untuk selama-lamanya. Adik tuan, inilah destinasi yang kita nakkan, yang kita pilih, yang kita usahakan untuk Allah ganjarkan kita dengan syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagaimana untuk dapatkan ganjaran syurga Allah Subhanahu Wa Taala ini tuan? Kita kena laksanakan perintah Allah ini ataupun perkara yang Allah redha dengan kita. Bila mana perkara ini yang Allah redha, maka pasti maka Allah akan berikan kita syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah matlamat kita, destinasi akhir kita, untuk kita dapat bersama-sama bersama isteri kita, anak-anak kita, jiran kita, ahli keluarga kita, ahli karya kita, seluruh umat Islam, untuk sama-sama kita mendiami atau kita menduduki syurga Allah Subhanahu Wa Taala untuk kehidupan yang kekal selama-lamanya. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat, anak-anak yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, ini sekadar itulah untuk perkongsian kita pada malam ini. Jadi sebagai sandaran adab, apa yang baik itu pada Allah Subhanahu Wa Taala
Segala kelemahan, kekurangan, kekhilafan, kedaifan itu daripada diri saya sendiri. Saya mohon ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita sama-sama berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah merahmati pertemuan perjumpaan kita pada malam ini. Allah akan jadi dengan pahala, dan pahala ini bekalan kita semua untuk kita berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dimaafkan saya, doakan saya sehingga bertemu pada pertemuan akan datang. Terima kasih tuan-tuan muslimin muslimat atas kesetiaan dan kebersamaan tuan-tuan dalam pertemuan ataupun perkongsian ilmu kita pada malam ini. Jazakumullah khairan katsira. Sehingga bertemu pada pertemuan akan datang, kita tangguhkan majlis kita dengan tasbih kifarah dan suratul Asr. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.